SRTM. Susulan Perintah Kawalan Pergerakan bagi mengekang penularan wabak COVID-19, Amanah Ikhtiar Malaysia AIM mengambil langkah menangguhkan kutipan bayaran balik pinjaman yang dibuat oleh sahabat AIM untuk tempoh 2 minggu bermula hari ini. Pengarah Urusan AIM Shamir Aziz berkata, walaupun berdepan kerugian hampir RM16 juta akibat penangguhan itu, keputusan tersebut perlu dibuat. Ia bagi meringankan beban ditanggung sahabat AIM. AIM akan menyusun dan mengemaskini semula pembayaran sedia ada. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan beroperasi seperti biasa. Ini tertakluk kepada garis panduan pencegahan penularan penyakit berjangkit COVID-19 yang terpakai sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan berkuat kuasa mulai hari ini hingga 31 Mac. SPRM dalam satu kenyataan menyebut pihaknya telah mengambil langkah-langkah pencegahan penularan penyakit berjangkit itu di semua pejabatnya di seluruh negara. Ia termasuk melaksanakan larangan kehadiran pihak luar ke premis SPRM kecuali bagi sesetengah individu. Bekalan air di kawasan Kelang yang terjejas ekoran pencemaran bau yang dikesan pada sumber air mentah di Sungai Selangor dijangka dapat dipulihkan sepenuhnya 6 petang ini. Ketua Komunikasi Korporat Pengurusan Air Selangor Sdn Bhd, Abdul Halim Maksum dalam kenyataan hari ini berkata, syarikat itu sedang berusaha menstabilkan bekalan air ke kawasan yang terjejas. Menurutnya, bekalan air di kawasan Kuala Selangor yang turut terjejas telah pulih 100%. 7 pagi tadi, orang ramai dinasihatkan menggunakan air secara berhemah. Sementara itu, semua kakitangan perbadanan bekalan air Pulau Pinang Sdn Bhd akan terus menjalankan tugas sementara kesemua pepasangan bekalan air utama dibuka dan beroperasi penuh. Ia bagi memastikan bekalan air kepada semua penduduk negeri itu mencukupi. Ini dinyatakan Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Jasni Maidinsa. Syarikat Air Negeri Sembilan Sdn Bhd pula akan mengambil langkah mengurangkan urusan secara bersemuka dan bersentuhan sebagai langkah pencegahan penularan COVID-19. Namun, segala bentuk perkhidmatan yang ditawarkan seperti perkhidmatan kaunter khidmat pelanggan, pusat panggilan, aduan dan permohonan baharu akan berjalan seperti biasa tanpa sebarang perubahan. Demikian jelas Ketua Bahagian Perhubungan Awamnya Nur Zita Ismail. Sekian berita yang disunting oleh Zamzuri Zawawi dari Pusat Berita RTM. Henti sebar berita palsu, elak dikenakan tindakan undang-undang. Assalamualaikum, sayangi Malaysiaku.